Let's go. Enemy down. Enemy down. Watch out! Enemy! Watch out! Enemy! Enemy down! Down. Help. Enemy. Help. Enemy down. Help. Enemy down! Enemy! Enemy down!
Enemy. Help. Watch out. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemy. Enemy down. Enemy down! Enemy down! Enemy! Marked a location. Enemy! Enemies ahead. Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down!